Letak dekat tu. Coy. Akak saya nombor 2 tu lagi sama muka macam Kanda. Makan aiskrim vanilla nanti batuk elok. Tu rasa Miftah. Oh, first time live tak invite lagi. Wah, faham. Oh, jika complete task dulu. Apa task dia? Nak baca kat mana? Saya belum kahwin. 30 minit je. Akak dah kahwin ke? Okey, dah nak sampai hantar ubat batuk. Sebaya Alifan kot. Kak nanti saya hantar ubat batuk dengan ubat antibiotik. Oh, terima kasih Rania. Akak stay Malaysia je. Tak boleh kah? Hi NDB HPS. Tak, saya ada asma sebab tu saya batuk. Main tadi. Oh, ulang macam tu. Tak ada best story. Geli kot. Umur berapa? Umur sama dengan Alifan. 27. Siapa nyanyi tu sedap suara? Apa tu? Hot FM. Akak bawah Siti buka TV Hot FM. Bukan baru 23. Boleh lah kalau rasa nak. Jijoy nantilah dengan Kak. Jijoy nanti. Adik-beradik stay Pahang ke asing-asing? Adik-beradik ada Pahang, ada Sarawak. Sebab abang dekat kerja. Naik kotak ke Jijoy? Oh, okey Jijoy. Saya tetas dulu. Akak Kanda dengan Lina ada hubungan kan selama ni? Oh, saya tak tahulah. Panggil je lah Kak. Tak boleh lagi kena saya tetas. Jijoy, siapa Hazarun tu Jijoy? Kanda Bonsu. Akak saya adik-adik akak tak tengok pun. Nantilah saya tengok. Nanti live lah selalu. Hihi. Okey Syairah. Oh, kode ke Hazarun? Lah, Nur Azhar. Baca terbalik. Adik-beradik dekat-dekat je umur. Akak dengan Kanda beza setahun. Betul ni nak fish. Siapa panggil kamu Kak Siti? Panggil je Kak Siti. Saya batuk juga ni nak terkencing. Hai Kak Siti, hai Sroja. Nanti ajar Rina cakap logat Pahang tau. Saya pun tak kerti logat Pahang sebab saya duduk Kuantan. So logat saya macam ke arah Ganu sikit. Sebab Kanda stres kot sebab tu nampak tu. Macam teruk je batuk. Sebab asma. Sebab tu kot teruk. Sejuk. Akak pakai skincare apa cantik. Ni filter. Dia bukan skincare ni filter. Dia pun orang Pahang nak ajar macam mana. Betul kat tu saya pandai cakap hang. I semua dia tu. Assalamualaikum Ahmad. Waalaikumsalam Ahmad. Nampak filter ni. Sebab tu bibir saya ada tu. Perasan Dina AI tu. Oh ya ke?